9 warga asing ditahan ketika cuba untuk menyelinap masuk ke perairan Semporna dari Sitangkai, Filipina. Polis Marin Sabah berjaya memintas bot yang membawa warga asing ini ketika memasuki perairan Pulau Sisipan. Komander Polis Marin Wilayah 4 Muhammad Pajri Ali menegaskan maklumat risikan diterima daripada unit perisikan Marin bahawa sebuah bot berwarna oren dikendalikan oleh seorang lelaki dari Palau akan membawa 8 penumpang, 6 lelaki dan 2 wanita dari Filipina pada jam 7 pagi. Mereka yang ditahan berumur antara 16 hingga 65 tahun. Hasil siasatan mendapati 8 warga asing itu cuba memasuki negara buat pertama kali selepas membayar 3,000 peso iaitu RM70 seorang. Turut dirampas ialah sebuah bot dan wang tunai. Lelaki yang membawa masuk warga asing itu akan didakwa di bawah Akta Anti Pemerdagangan Manusia dan Migran 2007.